Ipin selamanya. Betul. Cepat Ipin, takkan dah penat pun. Apa tu? Wah, bulu ayam. Upin, jom main titiup bulu ayam. Siapa punya jatuh dulu, dia kalah. Jom. Yang kalah kena belanja ABCD. Ya. Apa hal banyak sangat bulu ayam ni? Mana datang? Ipin, Ipin, sini. Apa dah jadi ni tu? Entahlah. Tadi, Atuk dengar ayam menjerit. Riuh sangat. Atuk pun keluar tengok. Tiba-tiba, wush, satu kelibat datang dan sambar ayam. Kelibat apa tu? Atuk nampak ke? Atuk tak nampak apa-apa. Hanya kedengaran sayup jeritan ayam menghilang. Ayam lain bertempiaran lari. Bulu ayam sepah berterbangan. Oh. Mari, tolong sapu bulu-bulu ni. Mana Rembo? Tu. Hai kawan-kawan, bertemu lagi dalam vlog Isan. Isan ada jumpa anak ayam, comel sangat. Dia sedang mencari makanan untuk dimakan. Bila sampai? Yelah. Baru je. Terkejut dengan korang jerit. Kita orang pun terjerit sama. Apa hal? Aku terakam sesuatu. Tengok ni. Hai kawan-kawan, bertemu lagi dalam vlog Isan. Isan ada jumpa anak ayam, comel sangat. Dia sedang mencari makanan untuk dimakan. Mana anak ayam tu? Apa dah jadi? Tak tahu. Tiba-tiba je ayam tu hilang. Aku dengar sayup je jeritan ayam tu. Sampai hilang. Tapi tak nampak apa-apa. Macam sama dengan cerita Atuk. Peliknya. Apa cerita Atuk? Ayam Atuk pun hilang disambar sesuatu. Kesian Atuk. Sen, minta telefon kejap. Cepatlah. Hai. Nah. Hai kawan-kawan, bertemu lagi. Besar banget. Nampak macam burung. Burung Garuda. Burung makan orang. Kalau burung tu makan orang, kenapa dia tak ambil Ihsan? Aku pula. Sebab Ihsan berat sangat. Tak boleh nak angkat. Maaf Intan Payah. Hai. Bye. Ayah, main-main ah. Apa tu? Ini ya. Barang mau tangkap burung. Uncle, burung tu berbulu putih di kepala, leher dan dada. Dan suka makan ayam kan? Betul. Satu kampung sudah bising. Banyak ayam Ipik sudah kena makan. Burung apa tu? Burung helang merah.
1, 2, 4, 6, 7. Patut ada 8 ekor anak ayam. Hairan betul. Hilang lagi. Tak pun dah mati. Remo tepi. Wah, ayam. Apa hal? Dah tahu dah. Ayam Atuk hilang. Sebab... Elang merah. Betul. Dah lama tak ada. Bila pula elang ni datang? Pencinta burung sukalah. Pencinta burung suka? Iya, tapi Atuk tak suka. Elang tu dah tahu sini ada ayam, dia akan datang lagi. Habislah ayam Atuk. Tahu tak apa? Alang! Itu halang merah sudah balik. Tahu. Besok kita pergi tengok. Boleh tangkap. Tak boleh. Aku nak uruskan ayam. Habis diserang elang. Kau ajak Ros. Mesti dia suka. Dia kan pencinta burung. Kakak? Pencinta burung? Kakak! Apa kecoh sangat ni? Akak pencinta burung ya? Ush, pandainya adik akak. Mana tahu? Atuk cakap. Pencinta burung tu apa? Orang yang sukakan burung, suka tengok kecantikan warna bulunya. Macam mana burung tu terbang, bunyi dia. Semualah. Tapi tak pernah tahu pun akak suka tengok burung. Ini hobi baru akak. Menarik kan? Akak ada nak pergi mana-mana ke? Siap dengan beg? Besok, kelab pecinta burung ada aktiviti memerhati burung. Jadi, akak pun nak ikutlah. Nak ikut. Nak ikut ke mana? Ikut akak memerhati burung. Nak memerhati burung kena banyak sabar. Dah lah tu kena senyap je. Tak boleh bising sikit pun. Pukul nyamuk pun tak boleh. Boleh ke? Nak ikut juga. Boleh? Yeay! Tengok burung. Tak sabarnya. Dengan teropong ni, akak boleh tengok burung-burung yang ada dengan lagi jelas. Nak tengok. Sibuklah. Pin, aku nampak gua gelap. Akak, hidung akak mancung. Akak, besok Uncle Atong pun nak pergi tengok burung. Dia kata nak tangkap. Hei, mana boleh tangkap? Salah dari segi undang-undang. Nanti Uncle Atong yang kena tangkap. Burung ni semua dilindungi di bawah Akta Perlindungan Hidupan Liar. Wah, istimewa betul. Yelah, susah dan jarang kita dapat tengok burung-burung ni. Ia bermusim. Macam burung halang merah. Korang tahu? Yish, apa hal tercegat depan pintu ni? Tunggu akak lah. Kita orang dah siap. Mana bekas air? Ada kat depan.
Amboi, bersemangat betul. Apa tu, Pak? Ni nasi lemak. Jangan lupa makan nanti. Terima kasih, Opa. Upin, Ipin. Jangan merayau sendiri dalam hutan. Nanti hilang. Ingat tu. Kena masuk hutan ke? Tapi kita orang pakai... Iyalah. Apa? Ingat nak tengok burung kat bandar? Virus, jalan tu hati-hati tau. Okey, bye. Kat teropong apa tu? Burung helang lah. Atas pokok? Akak kata helang suka tempat yang ada air. Macam sungai dengan tasik. Betul? Sebab di situ ada ikan. Makanan dia. Tapi ini akak nak tengok sarang dia. Helang merah bersarang di pokok yang tinggi. Oh. Ipin. Ipin, jom kita rehat kejap. Jom. Akak, apa? Jom makan. Nah, makanlah. Bismillahirrahmanirrahim. Mana hilangnya? Tak ada pun. Sabarlah. Lagi senang tengok kat rumah tu. Dah tentu hilang datang nak tangkap anak ayam. Situ dapat tengok seekor. Sini dapat tengok banyak. Akak, kenapa tak ikut kawan-kawan akak tadi? Diorang nak ke sungai. Jauh sangat. Jadi kita nak ke mana? Depan tu ada tasik besar. Lagi dekat. Jangan bising. Nanti helang tak datang. Akak tengok! Jom cepat. Akak, tunggu kak! Ingat. Helang merah. Wah, banyaknya! Jangan bising. Semua ada sini. Soleh. Wah, banyak cantik. Ini Angka guna mau tangkap gambar burung. Ingat Uncle nak tangkap burung guna tu. Korang ingat tu senapang ke? Itulah, salah sangka lagi. Sendiri malu. Liam, mau tangkap gambar. Shh. Cantik.
Ya. Cepat Upin, takkan dah penat pun. Apa tu? Wah, bulu ayam. Upin, jom main titiup bulu ayam. Siapa punya jatuh dulu, dia kalah. Jom. Yang kalah kena belanja ABCD. Ya. Apa hal banyak sangat bulu ayam ni? Mana datang? Ipin, Ipin, sini. Apa dah jadi ni tu? Entahlah. Tadi Atuk dengar ayam menjerit. Riuh sangat. Atuk pun keluar tengok. Tiba-tiba, wush, satu kelibat datang dan sambal ayam. Kelibat apa tu? Atuk nampak ke? Atuk tak nampak apa-apa. Hanya kedengaran sayup jeritan ayam menghilang. Ayam lain bertempiaran lari. Bulu ayam bersepah berterbangan. Mari, tolong sapu bulu-bulu ni. Mana Rainbow? Tu. Hai kawan-kawan, bertemu lagi dalam vlog Ihsan. Ihsan ada jumpa anak ayam, comel sangat. Dia sedang mencari makanan untuk dimakan. Mana anak ayam tu? Apa dah jadi? Tak tahu. Tiba-tiba je ayam tu hilang. Aku dengar sayup je cerita ayam tu. Macam sama dengan cerita Atuk. Peliknya. Apa dah jadi ni tu? Tadi Atuk dengar ayam menjerit. Riuh sangat. Atuk pun keluar tengok. Tiba-tiba, wush, satu kelibat datang dan sambal ayam.